pembinaan Stesen Bumi dan Pusat Teknologi Angkasa X USM yang dilancarkan hari ini mampu pacu pembangunan ekonomi Asia Tenggara. Ini dengan jangkaan industri angkasa yang dianggar bernilai $1 trilion menjelang tahun 2049. 30.4% atau 1.079 juta kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun di negeri ini lengkap menerima vaksin di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan untuk kanak-kanak PIKIDS setakat Rabu. Terengganu jadi perintis bagi pemasangan sarang tiruan burung enggang di Semenanjung Malaysia. Projek ini yang melibatkan kumpulan burung enggan papan atau The Great Hornbill sebahagian usaha memelihara dan memelihara spesies tersebut daripada ancaman kepupusan. Laporan penuh di saluran nombor 01 dan astroawan.com.